I'm in Belize City. Here I have a friend from my kampung. Dia kahwin dengan orang Belize. You have WhatsApp on Facebook? No, you want? Instagram? Maybe Instagram. This is your school? Assalamualaikum. Welcome back to my channel Ming Mahawangsa. Video hari ini ialah episod kelima Overland Latin America, di mana aku telah travel daripada Mexico masuk ke Belize dan berjumpa dengan kawan sekolah aku dari Malaysia yang duduk dekat sana, dan juga pergi ke Guatemala selepas tu. Sebelum tu, kepada mereka belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, like dan share. Episod sebelum ni aku telah cerita bagaimana aku telah travel daripada barat Mexico sampai ke timur Mexico. So daripada Bacalar, Mexico, aku telah pergi ke Chetumal, dan daripada Chetumal aku telah naik bus ke Belize City. So we're going to go on this bus. This looks cool. So it's gonna be about 3 hours. Just entered Belize City. The immigration is not bad, but rumah-rumah dekat Belize ni teringat aku macam rumah-rumah dekat Malaysia, di mana dia rumah atas kayu. Ini sebab dekat Belize ni air boleh naik lah. So time dulu dia orang kena buat rumah dia orang atas kayu lah. I'm in Belize City. So here I have a friend from my kampung. Dia kahwin dengan orang Belize. And her name is Miriam. So I'm gonna meet her. I'm gonna stay at her house or her family's house. Selepas Miriam habis sekolah, dia telah pergi study dekat US dan telah berjumpa dengan Chris. Mereka telah berkahwin dan telah dikurniakan 2 orang anak. Chris juga pernah study dekat Universiti Malaya dan mereka telah pindah ke Belize. Dan aku telah duduk di Belize City di rumah keluarga Miriam. Tapir? Yeah. Is the what? National Animal of Belize. That's it. So good morning. Now I'm in Belize City. It's time to explore the city. Dekat bahagian Belize ni, diorang telah berada di bawah Maya Civilization, di mana sejak 1500 BC sehinggalah 300 AD, dan mereka berkembang sehinggalah 1200 AD. Hanya negara dekat Belize saja diorang cakap English dekat kawasan Central America. Ini sebab Belize telah berada di bawah jajahan British. Pada asalnya Spanish missionaries telah cuba tawan tanah ni, tapi diorang tidak berjaya lah. Tetapi pihak British telah berjaya, di mana lanun-lanun daripada British ni telah pergi ke coast Belize ni sebagai tempat persinggahan lah untuk diorang. Dan mulalah pembalap-pembalap daripada British datang ke Belize. So time ni Spain dengan British claim ini tanah diorang kan. Sehinggalah British menang dekat Battle of St. George Key. Dan sejak tahun 1840 telah menjadi British colony, di mana diorang panggil British Honduras. Hanya pada tahun 1981 Belize telah mendapat kemerdekaan. Oh, this is known as the tourist village. Dekat Belize lebih kurang 50% penduduknya ialah orang Latin, lebih kurang 25% orang Creole, lebih kurang 12% pula orang Maya, dan selainnya ialah orang India, Cina dan lain-lain lagi. Dan semasa dia di bawah penjajahan British, British telah bawa slavery daripada Afrika lah untuk potong-potong pokok ni. So slave daripada British ni diorang dikenali sebagai Creole. Creole ni ialah satu etnik yang wujud semasa era kolonial, terutamanya atau asalnya dia ialah orang Afrika Barat, dan telah bercampur dengan kaum lain dari koloni seperti contoh Eropah, India dan orang asli Amerika seperti Maya. Dan campuran perkahwinan inilah mewujudkan etnik Creole. Dan diorang telah guna bahasa Creole, bahasa pengantaran lah, yang asasnya ialah English. Antara contoh bahasa Creole ialah Good morning, alright. Where you going? What's up? The whole you do. How are you doing? Satu fakta menarik dekat Belize ni, diorang suka rambut orang Malaysia. Diorang kata rambut orang Malaysia ni antara rambut-rambut yang terbaik lah. So diorang telah guna rambut-rambut daripada Malaysia ni sebagai rambut palsu ataupun nak buat extension rambut. Selain tu, aku telah follow Miriam pergi dekat area Cayo. Dekat area sini, Miriam dan Chris ada tanah dan diorang sedang buat rumah supaya ia berdekatan dengan tempat kerja Chris.
So dekat sini juga anak Miriam telah bersekolah dan aku telah follow Miriam hantar anak dia dekat sekolah rendah di Belize. This is Unitedville. Sending Omar to school. Morning. You have WhatsApp on Facebook? No. You want? Instagram? Maybe Instagram. This is your school? This is your class? This is in first 2 class. Ah. I want to So sekarang ni kita kat Unitedville. Tanah dia nampak macam kat Malaysia jugalah kan. So sini Miriam plan to do a permaculture thing. She's building a house. Dekat Belize ni memang sesuai untuk buat permaculture sebab masih banyak tanah yang sesuai boleh digunakan. Ini juga antara plan Miriam dekat kawasan rumah baru dia. Permaculture ialah set prinsip hidup ataupun lifestyle di mana mereka mahu manage waste, menghasilkan makanan dengan cara desain kawasan tanah mereka. Permaculture berasal daripada perkataan permanent agriculture. Prinsip-prinsip ini berdasarkan 3 filosofi utama iaitu earth care, people care dan fair share. Dengan cara ini juga mereka akan melibatkan diri dalam ekonomi lokal dan juga dunia. Baba black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir. 3 blindfold. You have to pakai baju. Sepanjang trip aku kat Latin America ni memang susah sikit lah nak cari masjid. Dan kebetulan jatuh pada hari Jumaat di Belize City. So aku pergilah cari masjid untuk solat di Belize City. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak ramai pun Muslim dekat sini, lebih kurang 600 orang aja. There were hundreds and thousands of years when Muslim, Jews, Christian, every nation they have their church, they have their support, and they never used to fight over religion. Aku juga telah pergi ke Kikoker, salah satu pulau di Belize. So now I'm at Kikoker, an island part of the Belize. So we're gonna have a look at the Caribbean Sea. So dekat Belize ni ada banyak key. Key ni ialah pulau yang berpasir yang terletak di atas coral reef. Belize Barrier Reef ni sepanjang 300 km dan dia merupakan sebahagian daripada Mesoamerica Barrier Reef, kedua terbesar selepas Great Barrier Reef Australia, di mana ia sepanjang 1126 km sepanjang Mexico, Belize, Guatemala dan juga Honduras. Dan sebab itu juga Belize terkenal sebagai antara diving spot yang menarik, di mana ada blue hole dekat sana. Ia boleh pergi ke dalam laut sejauh 124 meter. Aku duduk dekat Belize lebih daripada seminggu jugalah. Dan selepas Belize, aku telah overland ke Guatemala, di mana aku telah naik bas ke Flores. now I'm crossing from Belize to Guatemala border. You see there? That's Guatemala. So now we are in Guatemala. So today our trip is to the Maya ruins again. They said this is the best in the whole of Maya, the biggest city. It's called Tikal. Tikal wujud sejak abad yang pertama dan berkembang di antara 200 sehinggalah 850 AD. Dekat sini juga terdapat tempel yang tertinggi di kawasan Amerika, di mana ketinggiannya ialah 70 meter. Dan aku pergilah panjat, dan daripada sini aku nampak rooftop hutan di Tikal. Dan juga aku telah pergi ke tasik Pattern Itza. Di tengah-tengah tu ada pulau Pattern Itza. Dan diorang kata asalnya orang-orang Maya telah pindah ke pulau ni dan telah buat dia jadi bandar. Latin America ni kalau tak berjaga-jaga memang boleh kena scam lah. So untuk safety kita kena sentiasa peka dengar cerita daripada travelers lain. Di antaranya yang berlaku dekat Flores time tu ialah ATM dia. Dekat ATM pun boleh kena scam. Aku telah jumpa dua traveller ni, diorang kata diorang cuba withdraw duit daripada ATM, tetapi diorang telah charge double. Kena scam lah, duit dia charge 2 kali ganda, hilang daripada account. Dan walaupun aku tak kena scam daripada ATM, tapi aku kena scam dengan agensi lah, di mana dia telah charge harga bas tiket aku double daripada yang sepatutnya.
Alright guys, sampai sini je lah cerita aku pasal Belize dan Guatemala. Episod seterusnya aku akan cerita yang aku pergi ke Guatemala City dan juga aku telah pergi ke festival layang-layang. Jangan lupa, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan korang juga boleh komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.